Halo guys, pada hari ini bersama dengan 4 hari bulan 3, saya dengan rekan-rekan daripada komuniti Kampung Gana serta guide-guide dan staf daripada perhutanan. Sebentar lagi kami akan memasuki ke air terjun Kebun Kampung Gana untuk meninjau trek dan ataupun laluan untuk memastikan semua dalam keadaan yang bersih dan selamat untuk dilalui oleh